Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Jom pasak sejarah bersama dengan cikgu. Dan pada sesi kali ini, cikgu akan sentuh mengenai bab 9 tingkatan 4 iaitu Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Dan fokus kita pada kali ini ialah tentang 9.4 iaitu Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. Jadi tanpa membuang masa lagi, jom bersama dengan cikgu kita belajar tentang tajuk ni. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu telah ditandatangani pada 5 Ogos 1957. Dan perjanjian ini mengandungi beberapa perkara seperti pengamalan raja berperlembagaan dan sistem demokrasi berparlimen, kewarganegaraan, kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain dan kedudukan agama Islam dan bahasa. Inilah nanti yang akan kita sentuhlah mengenai tajuk ini di dalam sesi kita pada hari ini. Perjanjian ini telah ditandatangani oleh Raja-Raja Melayu dengan Sir Donald MacGillivray. Aa, Sir Donald MacGillivray ini merupakan peseruh jaya tinggi British di tanah Melayu pada waktu ini. Dan beliau mewakili eh, bagi pihak Queen Elizabeth II. Perjanjian ini telah ditandatangani di King House, Kuala Lumpur dan sebenarnya perjanjian inilah yang akan menjadi asas pembentukan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Jadi itu sebersedikit eh untuk um, perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. Kita akan pergi dengan lebih lanjutlah. Kita akan lihat kandungan eh perkara-perkara yang ada di dalam perjanjian Persekutuan Tanah Melayu yang ditandatangani pada 5 Ogos 1957. Jadi kita lihat dulu intipati perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957. Yang pertamanya ialah pengamalan Raja Perpelembagaan dan Sistem Demokrasi Berparlimen di mana di sini pemilihan seorang raja sebagai yang dipertuan agung dalam kalangan raja melayu setiap lima tahun sekali. Jadi daripada sembilan orang raja melayu yang ada seorang akan dilantik untuk menjadi yang dipertuan agung dan jawatan ini akan dipegang selama lima tahun. Okey kemudiannya kita lihat pula kewarganegaraan. Okey, intipati yang kedua adalah kewarganegaraan di mana setiap orang yang lahir di tanah Melayu ada atau selepas merdeka akan menjadi warganegara Dan ada tiga cara kewarganegaraan yang boleh diperolehilah iaitu yang pertamanya melalui penguatkuasaan undang-undang yang keduanya ialah memohon didaftarkan sebagai rakyat dan yang ketiga memohon menukar kewarganegaraan ataupun naturalisasi. Jadi itu untuk kewarganegaraan. Kemudian kita lihat intipati yang ketiga iaitu kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Dan keutamaan eh, diberi kepada rakyat Keturunan Melayu, di mana mereka diberi keutamaan dengan mengambil kira status sebagai rakyat asal tanah Melayu. Namun hak masyarakat lain tetap dipelihara dan dilindungi. Jadi itu tentang kedudukan orang Melayu dan kepentingan sah kaum yang lain. Intipati perjanjian persekutuan tanah Melayu 1957 yang lain ialah kedudukan agama Islam di mana agama Islam telah dijadikan sebagai agama persekutuan dan agama lain boleh diamalkan maksudnya bila dijadikan agama Islam sebagai agama persekutuan ni memberi juga kebebasan kepada mereka yang beragama lain untuk mengamalkan agama masing-masing. Dan yang akhir sekali ialah kedudukan bahasa Melayu. Ha, di sini dilihat di mana bahasa Melayu diiktiraf sebagai bahasa kebangsaan. Malah bahasa Melayu telah dijadikan sebagai bahasa pengantar dan bahasa komunikasi. Jadi itu eh intipati yang terdapat di dalam Persekutuan Tanah Melayu iaitu yang pertamanya ialah pengamalan raja berperlembagaan dan sistem demokrasi demokrasi berparlimen yang keduanya kita lihat dalam aspek kewarganegaraan yang ketiga kita lihat dalam kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain dan yang keempat tentang kedudukan agama Islam dan akhir sekali tentang kedudukan bahasa Melayu apa yang boleh cikgu nyatakan di sini Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 ni sebenarnya merupakan kita kata yang dapat mencerminkan sikap muafakat dan tolak angsur lah berbagai pihak. So kita nampak semua pihak sama ada orang Melayu, orang Cina mahupun orang India iaitu tiga kaum utama yang ada di Persekutuan Tanah Melayu ni telah bermuafakat dan telah bertolak angsur. Kita sebagai warga negara Malaysia pun sebenarnya kita mesti menjunjunglah prinsip keluhuran perlembagaan kita supaya negara kita akan sentiasa aman, harmoni dan juga akan mengekalkan kedaulatan negara kita. Jadi gandingan muafakat daripada berbagai pihak sama ada daripada pihak raja, daripada rakyat tempatan sekaligus telah menyebabkan kita telah mendapat kemerdekaan bagi negara kita. Malah macam yang cikgu sebut tadilah di mana perjanjian persekutuan tanah Melayu yang ditandatangani angani ini sebenarnya telah menjadi asas kepada terbentuknya perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 yang merdeka. Jadi cikgu harap apa yang cikgu kongsi di sini kamu dapat manfaat sebaik mungkin. Semoga kita berjumpa lagi pada masa yang akan datang dan semoga usaha kita diberkati dan kejayaan milik kita semua. Jangan lupa berjumpa cikgu dalam sesi yang berikutnya. Sekian terima kasih. Bye.